Om, selamat pagi korang. Hari ni aku nak share macam mana nak buat scrambled egg pesto with avocado. Mula, apa yang korang perlukan hanyalah sekeping roti. Panaskan kuali, korang masukkan sedikit olive oil. Masukkan pesto sauce yang sedia ada. Pesto sauce ni juga aku buat sendiri. Masukkan telur seberapa banyak yang korang suka. Bagi aku 2 biji sudah mencukupi. Perlahankan api, korang gaulkan telur tadi dengan pesto. Terpulang sama ada korang nak keras atau lembut. Untuk makluman korang, roti yang korang dah potong tadi, korang boleh juga toast dan bakar mengikut kesesuaian korang. Sapu roti tadi dengan pesto sauce ataupun mentega ataupun mayonis, mana satu yang korang lebih suka. Letakkan scrambled egg di atas roti. Korang boleh letakkan seberapa banyak yang korang suka. Letakkan roket salad. Dan letak juga avocado di atas roket salad tadi. Okey, untuk makluman korang, sarapan breakfast ini disediakan tanpa garam ataupun cili ataupun black pepper. Tapi korang boleh tambah mengikut kesesuaian cita rasa korang. Akhir sekali, bahagian hiasan makanan. Bahagian hiasan makanan ini terpulang kepada korang macam mana korang nak hias dan kelihatan cantik. Seperti biasa, aku juga suka meletakkan olive oil di atas makanan aku. Terpulang kepada korang masing-masing. Simple dan mudah untuk disediakan, bukan? Selamat mencuba korang. Hingga jumpa lagi ya. Okay, jangan lupa like, subscribe, share dan komen.